apa pula cerita Fauzia Girls ni? Okey, kalau anda semua nak tahu kan, Fauzia sedang giat menjalankan bisnes produk kesihatan dan kecantikan iaitu sarang burung. Oh iyalah tu, Fauzia juga berharap peminat mendoakan agar dia dikurniakan zuriat secepat mungkin. InsyaAllah. I still focus with my FG Walid, which is FG Walid Bird Nest. Mm-hmm. I'm doing my pure bird nest, instant bird nest. Since ramai orang tak tahu cara-cara nak masak ataupun malas nak masak. So this is how I educate, especially in our Malay market. Chinese tak payah cerita lah, bird nest they know already. But Malay, extra lah. I kena work extra. I have to explain A to Z, kena bagi tahu a lot of things. Because benda ni melibatkan health and skin. So which is benda yang very deep. So kalau salah cakap pun tak boleh, suka-suka hati kan. So that is what I'm doing. Alhamdulillah, actually tak sangka I macam bajet, contohnya lah, I bajet bila hari raya orang datang rumah, nak lah juga kita bagi-bagi orang rasa, buat-buat marketing kan among our family friends. Tapi tak kesampaian sebab memang high demand. Tak sangka sebab benda ni orang cari because it's a natural product. Walaupun kita tak all out lagi marketing, saya cuma nak habiskan beberapa packaging yang ada dulu, my own packaging yang dah siap. Tapi because I'm going to change another packaging which is ada element sutra, which is element sutra ni is natural product, outside is element sutra. Sebenarnya bukan sutra nak menunjukkan sutra, it's about Malaysia, our Malaysian product and Malay product, which is I am insyaAllah ada rezeki, mana tahu I nak pergi Middle East ke. That is my plan. So baby, adakah kita akan nampak Fauzia Gauss Junior anytime soon? How I wish to. So for me, we all tak plan, tapi Allah dah bagi rezeki, alhamdulillah. I am fine. So belum planning apa-apa lah. So kalau ada rezeki tu, okey je. Ada rezeki, of course lah, siapa tak nak anak kan? Of course, insyaAllah. So doakanlah.